Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim amma ba'd. Alhamdulillah, pertama kali mari sama-sama kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah menghimpunkan kita dalam satu majlis yang sangat mulia ini. Majlis ilmu yang membahaskan tentang perkara yang penting, iaitu tentang akidah. Jadi sebenarnya saya ni boleh nak kata tetamu tak diundang. Saya pun tak tahu apa pun dalam masalah ni. Malam tadi jumpa Tuan Guru di Masjid Shah Alam. Tuan Guru baguslah kalau boleh hadir. Saya pun tak hadir nak tengok lah. Sebab kenal tuan rumah kita Maulana Fakhr Razi ni sebab dia banyak kitab. Saya seronok tu tengok kitab ni. Mungkin balik dia dapat hadiah sikit kot, mana tahu. Pernah jumpa Maulana di pesta buku di PWTC, kalau Maulana ingat lah. Antara kitab yang dibeli masa tu Al-Ilalul Mutanahiyah Ibn Jauzi. Jadi Maulana tolong tak saya tunjukkan kedai-kedai booth kita Arab. Mungkin ingat tak ingat lagi lah. Jadi saya rasa berterima kasih lah kerana sebenarnya sepatutnya saya tak layak duduk sini. Duduk sebelah Tuan Guru lagi, berhadapan dengan Maulana-Maulana besar di sini. Ada kawan saya lagi hebat ni kat bawah ni dua orang ni. Tapi buat macam mana dah takdir lah kot duduk kat sini. Jadi alhamdulillah lah dan terima kasih kerana beri peluang. Jadi saya sebenarnya tak prepare apa pun. Cuma saya nak cakap sikit je lah. Seperti mana permintaan Tuan Guru, jadi saya cakap sikit lah. Jadi di dalam akidah ini kita ada usul akidah, furu' akidah. Usul akidah, furu' akidah. Kat situ faham kan? Usul akidah dan furu' akidah. Usul akidah bermakna akidah-akidah yang mana kalau kita mengingkari akidah tersebut, kita dianggap kufur. Kita boleh dihukumi kufur. Dan kemudian ada furu' akidah. Cabang-cabang akidah. Yang mana kalau kita menyalahi furu'-furu' akidah tersebut atau tidak bersetuju dengan furu' tersebut, tidak akan sampai tahap dikafirkanlah. Cuma furu'-furu' itulah yang kadang-kadang membezakan di antara ahli sunnah wal jamaah dan ahli bid'ah wal dalalah. Hatta Imam Nawawi dalam Syarah Muslim kata, Khawarij pun kita tak kafirkan. Nahnu la nukaffiru ahlal qiblah. Kami tidak akan mengkafirkan ahlul qiblah. Maksudnya orang yang semayang. Orang yang mengucap semayang, puasa, zakat, kita tak akan kafirkan dia. Jadi kalaulah Khawarij pun tak dikafirkan, kata Imam Nawawi, sebab apa dia semayang? Dia semayang. Kalau kita kata akidah dia rosak, dan lagi dia semayang, dia syahadah juga. Islam balik. Dalam semayang kan ada syahadah. Jadi bukan semudah itu kita nak kafirkan orang. Cuma furuk-furuk itu apabila khilaf, maka sebahagiannya akan membawa kepada satu istilah yang dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Istilah itu pun muncul kemudian. Zaman Nabi tak ada istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Zaman sahabat pun belum masyhur. Belum lagi masyhur Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adapun apabila muncul fahaman-fahaman seperti Khawarij, Syiah, Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah, Mujassimah, Musyabbihah, Mu'attilah, Jahmiyah, tumbuh macam cendawan tumbuh lah kot. Sebab seperti mana yang Nabi sendiri kan bersabda, wallahu alam, kalau takhrij hadis itu mungkin Maulana lebih arif lah. Nabi kata, sataftariqu ummati ala 73 firqatan. Umat aku akan berpecah kepada 73 golongan. Kulluhum finnar, semuanya akan masuk neraka. Illa firqatan wahidah, kecuali satu firqah saja. Qila man ya Rasulullah? Sahabat tanya, siapa ya Rasulullah yang selamat tu? Qala, banyak riwayat, antaranya Al-Jamaah yang masyhur kata, ma ana alaihi wa ashabi.
Apa yang aku dan sahabat-sahabatku berpegang kepadanya. Itu pun Nabi kata ma ana alaihi. Ma itu pun dah umum dah. Apa itu ma? Jadi muncullah firqah-firqah seperti mana yang Nabi sabdakan tersebut, bercambah-cambah bermula lepas perang Siffin, perang Jamal itu muncul Khawarij, Syiah, Murji'ah dan sebagainya. Akhirnya terlalu banyak kelompok-kelompok itu keluar, maka siapakah yang bakti, yang masih berpegang dengan sunnah Nabi dan para sahabat itu, siapa dia? Nak panggil apa? Maka muncullah di situ gelaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian kalau kita tengok, bila orang kata Ahlus Sunnah wal Jamaah dari sudut fiqahnya, iaitu mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, mazhab Maliki, mazhab Hanafi. Betul? Jadi apabila kita kata Ahlus Sunnah wal Jamaah itu mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, adakah yang sebelum tu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Kan? Bila kita kata mazhab Syafi'i Ahlus Sunnah wal Jamaah, mazhab Hambali Ahlus Sunnah wal Jamaah, mazhab Maliki Ahlus Sunnah wal Jamaah, mazhab Hanafi Ahlus Sunnah wal Jamaah, betul? Habis yang sebelum tu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi bukanlah bila kita kata Ahli Sunnah wal Jamaah itu mazhab Syafi'i, mazhab ni dalam fiqh saja, kita bagi contoh dalam fiqh. Bukan bermakna sebelum tu bukan Ahli Sunnah wal Jamaah. Masyhur satu mazhab ataupun satu kumpulan ulama yang mempunyai manhaj di dalam fiqh. Mempunyai manhaj di dalam memahami ayat Quran dan hadis untuk mengumpulkan fatwa-fatwa ijtihad dalam fiqh. Munculnya mazhab-mazhab ni bahkan bukan 4 mazhab saja. Kalau baca sejarah tasyri' Islami, berpuluh-puluh. Mazhab Laith bin Sa'ad ada, mazhab Imam Auza'i ada, mazhab Imam Tabari lah kata ulama yang terakhir sekali 310 Hijriah. Sama juga dalam akidah. Bila kita kata mazhab akidah, ada orang kata mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah dalam akidah hanya mazhab Asy'ari dan Maturidi. Itu pun tak betul sebenarnya. Itu pun tak tepat. Adakah orang yang sebelum zaman Imam Asy'ari, Imam Maturidi itu bukan Ahli Sunnah wal Jamaah? Tidak. Adapun masyhur di kalangan ulama, iza utliqa, kan kata Imam Zabidi. Itu Imam Zabidi pun datang mutaakhirin. Iza utliqa Ahlus Sunnah wal Jamaah wal murad Asy'ariyah wal Maturidiyah, itu masyhur saja sebab Asy'ariyah dan Maturidiyah ni ada manhaj untuk kita kata apa, mengalahkan ataupun berdebat dengan firqah-firqah batilah tersebut, terutamanya Mu'tazilah, Jahmiyah, Qadariyah, Jabariyah, apa lagi, Mujassimah, Musyabbihah, macam-macam lagi. Bangkitnya dua imam ni membuat satu manhaj untuk menentang firqah-firqah batilah. Adapun di zaman Nabi dan sahabat belum muncul lagi lah. Tak adalah kita kata tak muncul langsung. Mungkin kita kata dah ada lah muncul, tapi tak zahir. Tak zahir macam mana pada kurun yang ketiga dan keempat tu dah sampai ke muncaknya. Sampai kan semua tahu kan dalam sejarah, 3 khalifah, Khalifah Ma'mun, Mu'tasim billah dengan Wasiq billah, berpegang dengan fahaman Mu'tazilah. Berapa belas tahun tu. Sampai ulama-ulama Ahli Sunnah wal Jamaah dipenjarakan. Dipenjara, dipaksa kata Al-Quran ini makhluk dan macam-macam lagi. Jadi bangkitlah dua orang imam ni, cerita dia panjang, saya masa pun tak banyak kan. Bangkit untuk menentang firqah batilah ini, akhirnya menegakkan semula akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, akidah salafus salih. Cuma di dalam pendekatan untuk memahami. Pendekatan untuk memahami masalah-masalah akidah yang ditimbulkan, seperti ada kelompok yang memahami zahir ayat akhirnya menjadi Mujassimah. Ada kelompok pula yang menafikan tugas sifat jadi Mu'attilah ataupun Jahmiyah. Jadi Mu'tazilah, macam-macam lah pecahan. Jadi dah macam-macam dah timbul. Macam-macam fahaman yang baru sudah pun timbul dalam Islam. Walaupun salafus soleh tu mereka, kalau Ustaz Maulana kita baca tadi, dia kata amiru kama ja'a. Zaman salafus soleh tu kalau amiru kama ja'a, qira'atuha, tafsiruha, tak ada masalah. Tetapi kenapa boleh munculnya orang yang dibaca Al-Quran akhirnya terbentuk Mujassimah? Itu sabit dalam sejarah. Datang dari mana kelompok Mujassimah? Kenapa dia jadi Mujassimah? Dan kenapa datang satu mazhab pula menafikan sifat pula? Kenapa? Jadi ada sebab-sebab dia. Walaupun ada sekarang kata kami berpegang kepada mazhab salaf.
berpegang kepada mazhab salaf. Bagi saya, orang yang betul-betul memahami mazhab salaf, dia berpegang dengan mazhab salaf, tak ada masalah. Cuma persoalannya, adakah dia betul-betul memahami mazhab salaf? Adakah dia betul-betul memahami mazhab salaf? Itu persoalan dia. Minum je Contohlah, ni pendapat saya lah, wallahu alam. Apabila salaf kata amiru kama ja'a. Faham maksud dia? Amiru kama ja'a. Faham kan? Semua pandai bahasa Arab. Dia kata Maulana dengan Tuan Guru semua pandai bahasa Arab. Amiru kama ja'a maksud dia apa? Ha? Ya, Maulana semua tahu lah. Ni yang dengar ni, apa benda Ustaz tu amiru kama ja'a, nama orang ke apa dia? Amiru kama ja'a, faham? Apa dia? Ha? Lalukan sajalah kama ja'a seperti mana dia datang. Maksudnya apabila Al-Quran kata Ar-Rahman wala arsistawa, so maksud dia apa? Ar-Rahman wala arsistawa. Yadullah fawqa aydihim, apa maksud dia? Yadullah fawqa aydihim. Masalahnya orang bila kita Ar-Rahman istawa, apa dia? Allah duduk atas arasy. Adakah dia amiru kama ja'a atau tidak? Ayat Quran kata Ar-Rahman wala asistawa. Dia kata Allah berada di arasy. Itu amiru kama ja'a ke tidak? Dia dah ubah dah. Dia tak amiru kama ja'a. Dia tak salam dah. Yadullah fawqa aydihim. Allah ada tangan. Tapi tak macam tangan kita. Walahu yadun laisa ka aydina. Itu adakah amiru kama ja'a? Kalau amiru kama ja'a, yadullah fawqa aydihim, mana dia? Mana dia yadullah fawqa aydihim? Tak tahu Allah. Itu masalah orang dia menafsirkan atau menakwilkan atau menterjemahkan, tapi kita inilah salah. Inilah salaf yang sebenar. Masalah dia. Tak ada salafus soleh pun yang bahas apa tu yadullah fawqa aydihim, apa tu Ar-Rahman istawa, tak bahas. Itu maksud amiru kama ja'a. Kita pergi bahas, kita terjemahkan, kita kata Ar-Rahman istawa itu Allah ada atas arasy. Itu dah ubah dah. Itu sudah ubah. So, mana baginya amiru kama ja'a? Mana baginya qira'atuha tafsiruha? Qira'atuha tafsiruha. Nak sebut apa? Salah kata Allah di langit. Salah kata amintum man fis sama'. Hadis jariyah ainallah fis sama'. Amiru kama ja'a. Baca je di situ. Tak perlu nak dibahaskan. Tak perlu nak dibahaskan. Kalau bahas, bukan salah. Bukan salah. Bukan salah piau lah. Ada juga salaf yang bahas. Saya tak kata salaf tak bahas langsung. Salaf yang piau tak bahas langsung. Sayyidina Umar tu, kalau orang tanya ayat mutasyabihat, dia ambil pelebah kumar, dia pukul sampai berdarah-darah. Allah pun tahu, saya rasa. Jadi salafus soleh untuk selamat, kalau kita nak berpegang kepada salaf, tak ada masalah. Memang salaf tu pegangan kita. Tapi ikut betul-betul salaf. Amiru kama ja'a, amiru kama ja'a. Jangan kita kata Ar-Rahman istawa, Allah berada di atas arasy. Adakah istiwa itu bermakna berada? Istiwa itu mana berada? Kenapa tak kata Ar-Rahman istawa apa maknanya? Maknanya Ar-Rahman istawa. Amiru kama ja'a. Betul? Selesai. Itulah salafus salih yang sebenar. Datang Asy'ariyah kemudian mentakwilkan itu bukanlah takwilan yang qat'i seperti Jahmiyah, seperti Mu'tazilah. Takwilan yang sekadar zanni. Tahu zanni qat'i tahu kan? Dan ada maslahat. Kita takwil ada maslahat. Kita pun kata lebih baik ikut salaf, tak payah takwil. Itu yang terbaik. Sebab khilaf pada ayat Quran tu kan, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Walaupun titik dia itu khilaf, ada yang kata warasikhuna fil 'ilm, itulah sambung di situ ayatnya, maknanya tidak mengetahui takwil ayat mutasyabihat melainkan Allah dan orang yang mantap ilmunya. Tak apalah, kita terimalah, kita wa ma ya'lamu ta'wil illallah, titik kat situ. Jadi tak perlu nak takwil-takwil. Memang kita pun tak nak takwil pun. Asy'ariyah bukan wajib takwil. Siapa kata Asy'ariyah wajib takwil? Kita dalam Asy'ariyah, kalau siapa yang pernah baca kitab Asy'ariyah, dia tahu. Dalam bab ayat mutasyabihat kita ada dua. Satu, salaf. Bukan semua salaf. Majority salaf. Sebab salaf pun ada takwil juga. Kemudian majority khalaf, takwil. Takwil pun bukan kita suka takwil. Takwil kerana ada maslahat dan dengan takwilan yang zanni, bukan qat'i. Itu Asy'ariyah. Sebab saya
Alhamdulillah lah, saya Asy'ari bila orang bercakap sesuatu tentang Asy'ariyah tak betul, saya betulkan balik. Saya nak memfaham, bukan nak membela siapa-siapa. Asy'ariyah, kalau nak cakap tentang Asy'ariyah, kaji betul-betul Asy'ariyah. Jangan menyandarkan benda yang bukan Asy'ariyah kepada Asy'ariyah. Asy'ariyah apa? Ramai ulama-ulama yang bersetuju dengan Asy'ariyah tapi bukan Asy'ariyah pun. Imam Nawawi bukan Asy'ariyah pun. Ibn Hajar Asqalani bukan Asy'ariyah pun. Tapi setuju dengan Asy'ariyah. Sebab Asy'ariyah ni dia melihat kepada keperluan, kepada hajat. Zaman Nabi, zaman sahabat, tabi'in awal tak perlu hajat kepada takwil. Tapi ada sampai satu zaman kita terpaksa takwil dengan takwilan yang zonni untuk menyelamatkan keadaan. Kalau tak takwil lagi bagus. Walaupun ada beberapa ulama seperti Imam Qushairi, Imam Badruddin Ibnu Jama'ah mengatakan takwil itu lebih rajih. Pasal apa? Takkan kita tak tahu makna ayat Quran. Allah Ta'ala turun ayat Quran tapi kita tak tahu makna. Serahkan kepada Allah Ta'ala. So untuk apa dia turun ayat Quran untuk kita? Kita beriman dengan ayat Quran yang kita tak faham makna dia. Buat apa? Itu pendapat Imam Qushairi dengan Badruddin Ibnu Jama'ah. Tapi dalam bab macam ni pun, walaupun sama ada dia kata Allah ada atas arash ataupun duduk atas arash tu, adakah dia termasuk dalam usul akidah atau furu' akidah? Kalau dia termasuk dalam usul akidah, memang siapa yang mengatakan itu boleh jadi kafir. Tapi kalau dia masuk dalam furu' akidah, bukan usul akidah, kita tak boleh nak kafirkan dia. Dan itu pun kadang-kadang dia mungkin kata itu dengan mulut. Dia cakap dengan mulut saja. Hati dia mana kita tahu. Sebab akidah itu, i'tiqad itu di hati. Di hati. Kadang-kadang orang boleh cakap, dia pun tak tahu apa benda dia cakap. Hati dia tak beriktikad macam tu. Tapi mungkin kerana kejahilan, mungkin kerana diikut-ikut orang, dia sebut. Jadi yang penting i'tiqad tu macam mana? Adakah Allah itu betul-betul dia berjisim dan duduk melekat atas arash Ta'ala? Memang betul macam mana kita duduk atas kursi misalnya. Itu memang betul-betul menjadi kufur. Tapi kalau dia sekadar menyebut saja, itu kita tak boleh nak kufurkan lagi. Kita masih lagi perlu bersangka baik. Sebab kita ahli sunnah wal jamaah, akidah kita yang paling kita pegang, nahnu la nukaffiru ahlal qiblah. Kita takkan kafirkan mana-mana ahli qiblah. Cuma nak menentukan saja ahli sunnah wal jamaah atau bukan ahli sunnah wal jamaah. Salafus soleh yang sebenar atau bukan salafus soleh. Sebab salafus soleh dia pun sesama dia khilaf. Maulana dah baca macam-macam riwayat tadi. Kita dengar pun kita tahu salah pun macam-macam khilaf juga. Dan adakah qaul salaf itu menjadi hujah? Kalau kita tahu kan, ahli sunnah wal jamaah, Quran, hadis, ijma', qiyas. Adakah qaul salaf termasuk sebagai hujah? Qaul sahabi pun masuk dalam, kalau belajar usul fiqh, qaul sahabi pun jadi dalam istidlal yang mukhtalafi. Betul? Yang muttafaq alaih 4 saja, ijma', Quran, hadis, ijma', qiyas. Qaul salaf ada jadi hujah. Qaul bukan salah, qaul sahabi saja masuk dalam mukhtalafi. Ini dalam akidah ni, bukan dalam fiqh. Jadi kalau salah sesama salah pun ada khilaf juga. Jadi kita berpegang kepada ijma' kalau perkara itu ijma'. Kalau benda itu khilaf, kita cuba berpegang kepada jumhur. Wallahu a'lam. Warning. Jadi setakat itu saja yang saya boleh sampaikan. Saya mohon maaflah kalau terkasar bahasa ataupun tersinggung. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.